ini adalah audio siar artikel cetusan Abdul Jalil Bakar yang bertajuk kisah pengkhianatan UEC. Kisah sijil peperiksaan bersepadu UEC adalah satu cerita pengkhianatan kepada dasar pendidikan negara yang kini menjadi bahan ugutan politik perkauman. UEC adalah sistem peperiksaan persendirian yang dibangunkan dan dikendalikan oleh Persekutuan Persatuan Persatuan Lembaga Pengurus Sekolah Cina Malaysia, Dongzong bagi sekolah menengah persendirian Cina. Sijil peperiksaan yang dikendalikan Dongzong sejak tahun 1975 ini merupakan sistem penilaian utama bagi pelajar sekolah menengah persendirian Cina yang tidak mengikuti kurikulum kebangsaan. Ia adalah kisah pengkhianatan kerana UEC ini dibentuk selepas dasar pendidikan 1961 menghentikan peperiksaan berasaskan bahasa Cina. Oleh kerana tidak mahu menyerap sistem pendidikan kebangsaan, maka sistem ini muncul. UEC muncul dalam konteks satu komuniti yang memiliki kekuatan ekonomi, jaringan institusi dan otonomi sosial untuk membina sistem pendidikan alternatif di luar kerangka nasional. Saya melihat ia bertujuan melahirkan satu ekosistem pendidikan berasingan yang beroperasi di luar kawal selia penuh negara sekaligus mencipta kelebihan struktur nyata dari segi ekonomi, mobiliti sosial dan kedudukan pasaran tenaga kerja sesuatu yang tidak dinikmati oleh komuniti Cina di Indonesia, Thailand dan Kemboja. Malah Singapura sendiri menegaskan keseragaman sistem pendidikan dan penilaian sebagai instrumen pembinaan negara bukan sebagai pilihan yang boleh dirundingkan. Mungkin ketika itu mereka merasakan mereka satu kumpulan yang lebih hebat dan super power berbanding penggubal dasar pendidikan negara. Maka ketika itu mereka tidak peduli mengenai tiada pengiktirafan kerajaan. Mereka berbangga lulusan UEC dapat masuk ke Universiti Taiwan dan China. Syarat penguasaan bahasa Mandarin juga diadakan dalam banyak posisi bagi syarikat milik mereka. Masa berlalu Ekonomi berkembang namun peluang pekerjaan baik bukan setakat dalam syarikat komuniti perniagaan China. Peluang pendidikan tinggi dalam negara juga kian banyak dengan kos lebih murah. Ini menyebabkan mereka perlu membuat perubahan dan menuntut pengiktirafan kepada sijil UEC. Walaupun tujuan asal UEC boleh ditafsirkan bersifat rasis dan prejudis kepada dasar pendidikan kebangsaan, namun sokongan atau penolakan terhadap UEC tidak harus dilabelkan secara simplistik sebagai pro kaum tertentu atau anti kaum tertentu. Pendekatan ini bukan sahaja tidak adil malah berbahaya kerana ia mengaburkan isu sebenar. UEC bukan persoalan budaya atau bahasa semata-mata, tetapi persoalan struktur sistem pendidikan dan prinsip kenegaraan yang lebih besar. Malaysia sememangnya menerima kepelbagaian sistem persekolahan, sekolah kebangsaan, vernacular, agama dan swasta wujud hasil kompromi sejarah yang membentuk negara ini. Namun penerimaan terhadap kepelbagaian sekolah tidak pernah bermaksud negara harus mengiktiraf lebih daripada satu sistem peperiksaan nasional. Peperiksaan nasional ialah instrumen keadilan bagi memastikan semua anak-anak kita dinilai melalui piawaian yang sama, nilai yang sepunya dan kerangka kenegaraan yang seragam. Memberikan pengiktirafan setara kepada sistem peperiksaan yang berada di luar kawal selia penuh negara akan mewujudkan ketidakseimbangan yang sukar dipertahankan. Pelajar dalam sistem kebangsaan terikat dengan silibus nasional, penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar utama, serta kandungan sejarah dan kenegaraan yang ditetapkan. Juga satu sistem penilaian lain diberikan status yang sama tanpa melalui kerangka ini, prinsip keadilan akan terhakis. Keadilan bukan bermaksud semua laluan diberi ganjaran setara, tetapi semua laluan dinilai di bawah peraturan yang sama. Lebih daripada itu, pengiktirafan lebih daripada satu sistem peperiksaan nasional merupakan satu penafian terhadap dasar pendidikan kebangsaan itu sendiri. Dasar ini dibina atas asas bahawa pendidikan ialah alat pembinaan bangsa, bukan semata-mata pilihan individu. Ini bukan beban Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sahaja. Datuk Seri Najib Tun Razak juga nyaris tunduk kepada tuntutan ini apabila berjanji untuk mengiktirafnya sekiranya menang pilihan raya umum 2018. Nasib baik kalah. Beban yang sama tidak mampu dipikul oleh Sarawak. Oleh kerana mahu kekal berkuasa dan mendapat sokongan komuniti Cina, Sarawak mengiktiraf UEC. Ia adalah satu pengkhianatan kepada dasar pendidikan negara. Dalam keadaan nasionalis yang majoritinya bumi putra Islam berpecah dan berantakan, tidak lama lagi mungkin UEC akan diiktiraf demi undi.